Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadir ma'a man salla alaihi fi kulli zaman wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa tabihi bi ihsan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahana anta maqsudana wa ridhaka matlubana a'tina mahabbataka ma'rifatak. Allahumma iftah alaina wa ala dhurriyyatina futuhal arifin. Ilahana anta ta'lamu ma fi anfusina faqbal ma'ziratana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Muslimin dan muslimat rahimakumullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, syukur pada Allah Ta'ala yang telah perkenankan untuk kita bertemu sekali lagi dalam mengikuti pengajian kitab Syama'il Muhammadiyah, kitab yang telah disusun oleh Al-Imam Tirmizi rahimahullah Ta'ala, dalam membicarakan tentang sekalian perihal peribadi baginda Nabi kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya tuan-tuan dan puan-puan, pengajian kita ini disampaikan daripada Masjid Sultan Singapura, iaitu seperti mana kita melakukannya pada setiap hari Senin malam Selasa selepas maghrib. Ya para jemaah sekalian semua, apa khabar? Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah panjangkan umur dalam sihat walafiat, ditanamkan iman dan taqwa, dibukakan pintu ma'rifat, dimatikan dalam iman, dalam Islam, dalam husnul khatimah, dan ditemukan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapat barakah dan syafaat baginda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Ya para jemaah sekalian, bagi mereka yang ada memiliki kitab Syama'il Muhammadiyah ini, bolehlah kita buka di muka surat yang ke 364. Kita sedang membicarakan daripada perihal di akhir umur baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau kita katakan saat wafatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala ali. Dalam pelajaran kita yang lepas, kita telah membicarakan bagaimana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam merasakan kesakitan saat Nabi baginda menghadapi sakratul maut. Dan begitulah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam mohon diringankan akan sakratul mautnya. Kemudian datang malaikat daripada sisi Allah Ta'ala dan menyampaikan salam Allah pada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengatakan bahawa sakitnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sakratul maut itu adalah 70 kali lebih rendah daripada sakitnya biasa, umatnya biasa. Maka begitulah dia tuan-tuan dengarkan akan kata-kata itu. Nabi sallallahu alaihi wasallam minta supaya biarlah semua sakit sakratul maut umatnya, biarlah baginda seorang yang tanggung dan ringankanlah sakratul maut kepada umatnya. Begitu sekali sayangnya Nabi kepada umatnya, Masya Allah. Begitulah kita telah dengarkan dalam hadis itu juga bagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam diberikan pilihan oleh Allah Ta'ala nak duduk sama umatnya terus ataupun nak kembali bertemu dengan Allah Ta'ala. Maka akhirnya Nabi sallallahu alaihi wasallam memilih untuk nak bertemu dengan Allah, karena itulah kekasih bagi Nabi yang sebenar-benarnya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi begitulah dia akhir baginda Nabi mengucapkan Ar-Rafiqul A'la, teman yang tertinggi, yaitulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah ucapan terakhir sekali sebelum baginda menghembuskan nafas yang terakhir. Dan sebelum itu baginda menyebut tentang umatnya, ummati, ummati. Dan begitulah beberapa pesanan yang telah Nabi tinggalkan untuk umatnya. Pesanan yang antaranya, jagalah salat. Pesanan yang keduanya, jagalah keluarga ataupun isteri atau anak-anak dan orang yang di bawah tanggungan kita. Dan begitulah dia muslimin rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun kembali ke rahmatullah. Allahumma salli wa sallim barik alaihi. Pada malam ini kita akan menyambung lagi dalam membicarakan tentang bab kewafatan bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu di muka surat 364 bagi mereka yang ada kitab bersama-samanya, iaitu hadis yang 374.
hadis dari berkata tuan pengarang kita Al-Imam Tirmizi rahimahullah ta'ala, semoga Allah Ta'ala tinggikan darjatnya dan melimpahkan rahmat pada rohnya, dan demikian juga semoga Allah melimpahkan rahmat dan tinggikan darjatnya tuan penterjemah kitab ini, dan semoga Allah SWT kurniakan kita keberkahan ilmu-ilmu mereka, dan kepada kedua-dua guru kita itu kita hadiahkan suratul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maka berkata tuan pengarang kita Al-Imam Tirmizi rahimahullah ta'ala, wa nafa'ana Allah bikum fid darani amin. Hadis yang 374, Sayyidina Ibnu Abbas dan Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anhuma berkata, anna Abu Bakrin qabbala Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da ma mata. Artinya Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an mencium Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas baginda wafat. Jadi di sini setelah wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam, kisahnya ringkasnya apabila Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an datang melihat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dia ciumkan kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Tapi di manakah tempat dia cium Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, maka itu akan diterangkan pula dalam hadis berikutnya. Jadi di sini juga menunjukkan kepada kita sunat untuk kita mencium kepada mayat, dahi mayat tersebut. Ini kalau sekiranya keluarga, family bersama mayat itu yang tidak batal wudu, seumpama anak-anak, adik-beradik, ya, ataupun sang isteri mencium sang suami atau sang suami mencium sang isteri, itu memang dia bolehkan. Bahkan itu tidaklah menjadi batal kepada mayat itu. Yang batal wuduk ialah pada si hidup. Pada si mati tidak batal wuduk. Kerana ada orang kata, isteri tak boleh cium mayat suami, nanti batal wuduk mayat suami itu. Jawapan kita bahawa orang yang dah mati tak ada hukum halal haram, basah batal tak ada, sebab dah mati. Yang hukum halal haram sah batal ialah untuk orang yang hidup. Jadi kalau sang isteri itu cium suaminya yang sudah mayat, maka yang batalnya ialah sang isteri, yang kalau dia berwuduk lah. Jadi mayat, wuduk mayat itu dia tak batal. Tetapi tak bolehlah kalau kita yang bukan mahram, seperti kita yang kawan-kawan lelaki nak cium mayat perempuan, ataupun orang perempuan yang hidup nak cium kawan-kawan dia yang mati, yang meninggal, lelaki, tak boleh. Dan kalau sekiranya yang nak mencium itu daripada lelaki kepada lelaki, seperti mana yang dilakukan oleh Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an, mencium mayat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, itu memang harus. Lelaki yang lelaki tak ada batal wudu dan harus hukumnya. Begitu juga perempuan dengan perempuan tak batal wudu, harus hukumnya untuk mencium mayat perempuan, ya. Bagi orang perempuan mencium mayat perempuan hukumnya harus. Ya, baiklah, kita berpindah pada hadis yang berikutnya, hadis 375. Daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha melaporkan, anna Abu Bakrin dakhala 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da wafatihi fa wada'a famahu baina ainaihi wa wada'a yadayhi 'ala sa'idaihi wa qala wa nabiyyah wa safiyyah wa halilah. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu berkata, Sayyidina Aisyah radhiyallahu anha, Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu masuk ke kamar Rasulullah SAW selepas baginda wafat dan meletakkan mulutnya di antara kedua-dua kening Rasulullah SAW dan kedua-dua tangannya di lengan Rasulullah SAW. Abu Bakar pun berbisik dengan tenang, aduhai Nabi, aduhai makhluk pilihan, aduhai kekasihnya Allah. Dalam riwayat yang lain disebutkan Sayyidina Abu Bakar mencium atau mengkucup dahi Nabi SAW sebanyak 3 kali. Jadi kali yang pertama Sayyidina Abu Bakar dia kucup dahi Nabi antara dua mata ni, dua kening. Jadi sinilah tempatnya Sayyidina Abu Bakar kucup dahi Nabi SAW, ya. Bukan di atas, bukan kanan, bukan kiri, ya. Tapi di antara
dua kening. Jadi begitulah tempatnya kita mengkucuk mayat ya. Melainkan kalau sekiranya kita jelah mungkin orang yang tak biasa disegan ya kucuk atas dahi sikit boleh lah. Ya, tapi yang Sayyidina Abu Bakar lakukan ialah antara dua kening ya. Dan Sayyidina Abu Bakar mengkucuk 3 kali. Pertama dia kucuk, dia pun kata ya Nabi ya, wahai Nabinya Allah. Ini seperti di dalam bahasa Arab dipanggil seperti satu rasa kesedihan, ya, bukan meraung, tidak, ya. Kesedihan pemergian kekasihnya. Wahai kekasihnya Allah. Dia kemudian dikucuk wahai Nabi ya Allah. Kemudian dikucuk wahai pilihan Allah, ya. Dan dia berkucuk. Begitulah 3 kali Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu kucuk Nabi SAW. Jadi tangan Sayyidina Abu Bakar di mana? Tangan Sayyidina Abu Bakar dipegang pada dua lengan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya. Jadi lengan Nabi ya dipegang pada dua lengan Nabi. Bukan dia pressure, cuma dia pegang saja. Dan dibungkukkan, mana dia kontrol badan dia dalam membungkuk sebab Nabi berbaring di atas tempat berbaringan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sayyidina Abu Bakar, mungkin Sayyidina Abu Bakar datang melutut, duduk melutut, dan kemudian dia pegang tangan Nabi dan kemudian dia kecium pada dahi Nabi, ya. Sebab Nabi SAW tidak ada katil, ya. Nabi tidur atas lantai tapi diletakkan tempat perbaringan. Allahu Akbar. Jadi itulah sunatnya kita mengkucuk mayat. Dan sunat kucuk 3 kali, ya. Kalau cukup sekali pun okey. Kalau orang yang taklah begitu rapat, ya, dia kucuk sekali saja. Tapi kalau orang yang rapat dengan si mayat, biasanya keluarga lah terdekat, ya, atau sahabatnya terdekat, dia kucuk 3 kali, ya. Hadis yang 376 di muka surat 366, daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu anhu berkata, "Lamma kana al-yawmul ladzi dakhala fi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madinah, adha'a minha kullu syai'. Falamma kana al-yawmul ladzi mata fihi azlama minha kullu syai'. Wa ma nafatna aydina min at-turab wa inna la fi dafnihi sallallahu alaihi wasallam hatta ankarna qulubana." Berkata Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu an. Sayyidina Anas dia adalah khadam Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Dari saat Nabi masuk kota Madinah sampailah Nabi wafat, dia berkhidmat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi apa dia kata? Pada hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasuki Madinah, seluruh kota itu menjadi terang. Berkatnya Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, ya. Sebab Nabi kita sallallahu alaihi wasallam menjadi nur. Dan apabila dia masuk, nur Nabi SAW menerangi kota Madinah. Sebab itulah dinamakan kota Madinah. Asal kota Madinah namanya Yathrib. Yathrib itu artinya demam panas. Kerana memang Madinah ni masyhur pada zaman dahulu, banyak berlakunya peristiwa demam panas. Tetapi apabila Nabi SAW masuk ke kota Madinah, Nabi doa minta supaya demam panas diangkat oleh Allah dan dijauhkan daripada kota Madinah Munawwarah. Dan Nabi SAW menukarkan nama Madinah, iaitu Yathrib, kepada Al-Madinah Al-Munawwarah. Madinah itu kota, Al-Munawwarah yang dicahayakan. Jadi kota yang dicahayakan. Kenapa dinamakan dicahayakan? Pertama dicahayakan dengan nur Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Memang nampak terangnya ataupun kita nampak kandungan cahayanya. Rasa cahaya tu zahir dan batin. Zahir dari segi mata kita kasar kita nampak cahaya terang. Di malam hari pun kota Madinah tu nampak terang. Dan batin ialah cahaya iman. Dengan datangnya Rasulullah SAW mencahayakan hati orang-orang yang ada di Madinah menjadi orang beriman, mendapat cahaya nur iman dari Allah Ta'ala. Jadi Sayyidina Anas radhiyallahu anhu nak gambarkan bagaimana rasanya kesedihan
dengan kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan dia mengatakan, pada hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memasuki Madinah, seluruh kota itu menjadi terang. Semua jadi terang, alhamdulillah. Dan pada hari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, seluruh kota Madinah itu menjadi suram, dah menjadi gelap pula. Jadi terangnya cahaya tu sudah suram balik. Sudah balik asal gelap dah. Gelap ini daripada segi kita kata sudah tak ada cahaya. Jadi itulah dia yang berlaku di kota Madinah. Setengah ulama menafsirkan bahawa dia maksudkan dengan suram itu ialah kerana kesedihan hati mereka, merasakan kerasa rindu dengan rasa kepemberian Nabi sallallahu alaihi wasallam, semuanya merasa macam sedih. Tetapi kita boleh terima kedua-dua tafsiran. Tafsiran pertama ialah bahawa suram dari segi zahir memang cahaya pun sudah nampak macam sudah turun malam. Tak seperti masa zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan begitulah juga suram dengan rasa kesedihan sayu kerana kehilangan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Jadi Sayyidina Anas radhiyallahu nak menggambarkan rasanya suramnya kota Madinah itu, dah mula kegelapannya kota Madinah itu, sedangkan kami belum bersihkan tangan kami daripada debu kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di sini ada sikit pembetulan ya. Betul kan? Yang saya baca ikut, yang saya tak baca tu kita gantikan dengan yang saya baca. Jadi perkataan tuan pengarang kita, tuan penterjemah kita dan itu kita gantikan dengan sedangkan. Sedangkan ya. Kami tidak akan tu kita cancelkan saja. Belum. Kami belum ya, membersihkan tangan kami daripada debu kubur. Jadi bacaan dia yang betul. Sedangkan kami belum membersihkan tangan kami daripada debu kubur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi makna sini, apabila sahabat-sahabat dia mengkebumikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, tangannya masih debu lagi, debu kubur. Tapi kota Madinah tu sudah mula nampak suramnya. Sudah nampak dia punya kegelapannya. Sudah hilang cahaya terang yang di mana sewaktu datangnya Nabi ke kota Madinah. Itulah perasaannya seorang sahabat Anas bin Malik yang dapat melihat perbezaannya hari Nabi tiba di kota Madinah dengan hari Nabi diambil kembali oleh Allah SWT. Jadi tangan kami, debu kubur Nabi itu belum lagi bersih di tangan kami. Tapi sudah nampak dunia kehilangan kecahaya kota Madinah itu. Allahu Akbar. Saya ulangi. Pada hari Rasulullah SAW memasuki Madinah, seluruh kota itu menjadi terang. Pada hari Rasulullah SAW wafat, seluruh kota itu menjadi suram. Sedangkan kami belum membersihkan tangan kami daripada debu kubur Rasulullah SAW. Dari saat kami menguburkan beliau sehingga kami merasa perubahan pada hati kami. Jadi perkataan mengingkari itu kita gantikan ya. Jadi the last word mengingkari itu kita gantikan merasa perubahan pada hati kami. Saya ulangi yang terakhir tu. Dari saat kami menguburkan baginda Nabi SAW sehingga kami merasa perubahan pada hati kami. Jadi maknanya bilakan kegelapan itu mula mendatangi ataupun cahaya itu hilang, iaitu pada saat mereka sedang kuburkan Nabi SAW. Saat mereka kuburkan Nabi SAW, di mana hati mereka itu sudah dapat merasakan perubahan. Perubahan apa? Perubahan kota Madinah dan perubahan juga dalam hati seperti yang kita dah sebutkan tadi. Jadi begitulah dia tuan-tuan ya. Ini kalau kita katakan 1442 tahun dahulu. Bahkan Nabi SAW sudah kita kata jauh daripada kita. Kota Madinah yang saat Nabi ada dengan saat Nabi berpisah, itu sudah dapat rasa bezanya. Bagaimana kita masih lagi jauh lagi. Allah.
Jadi begitulah nur cahaya kenabian Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dengan kita dah terlalu jauh. Sebab tu makin lama manusia makin jauh dari agama. Kita tak dapat nafikan. Nabi Allah Taala sendiri sebagaimana Nabi mengatakan, iaitu di antara tandanya hari hampirnya kiamat, Allah akan angkat ilmu. Inna Allah la yaghbidul ilma intiza'an. Allah tidak akan angkat ilmu tu secara merentap. Walakin yaghbidullahu biqabdil ulama. Tetapi Allah mengambil ilmu itu dengan diambilnya ulama, matikan ulama. Sekarang pun banyak ulama mati. Ya, ulama di negara jiran kita di Indonesia, negara Malaysia, dan juga kita di Singapura dan juga tempat-tempat lain. Dan begitu juga ya, ulama-ulama besar banyak dah kembali pada Allah. Kemudian hatta ya'khudhu ru'asan juhala, sehinggalah manusia pun mengambillah ketua-ketua yang jahil. Bukan jahil tu bodoh, tapi kadang pandai, tapi jahil hatinya. Tak ada makrifat, tak mengenal kebesaran Allah. Jadi apabila mereka itu ditanya, mereka mengeluarkan fatwa, mereka sesat dan mereka menyesatkan. Inilah akhir zaman, tuan-tuan. Karena fatwa-fatwa yang dikeluarkan pun, na'udzubillah, menyalahi, menyimpang jauh daripada apa yang telah dipegang oleh ulama-ulama kita dahulu. Apa kita nak buat? Itulah akhir zaman. Ini sudah kita di akhir zaman dah. Ya, sekarang kita sini nampak berapa ramai alim-alim ulama kita meninggal. Inilah dia. Kalaulah sekira pada hari Nabi wafat itu, para sahabat sudah dapat rasakan kehilangan besar, sampai rasakan hati mereka tu rasa kehilangan, dapat rasa kegelapan. Bagaimana kita pula sudah 1400 tahun, makin lagi kita dah jauh daripada Nabi, makin banyak kegelapan kita. Allahumma ya Allah, selamatkanlah kami daripada fitnah akhir zaman ya Allah. Selamatkanlah kami dari fitnah akhir zaman ya Allah. Selamatkanlah kami dari fitnah akhir zaman ya Rahman. Dengan berkat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amin. Begitulah dia, tuan-tuan dan puan-puan, satu keadaan peristiwa yang dirasakan oleh sahabat pada saatnya baginda Nabi masuk ke kota Madinah dan Nabi saatnya kembali kepada rahmatullah. Hadis yang 377. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha meriwayatkan, tuwaffa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumul Isnin. Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat pada hari Isnin. Jadi hari Isnin ini adalah hari yang mulia. Hari Nabi sallallahu alaihi wasallam kita katakan dilahirkan. Dan itulah hari juga Nabi sallallahu alaihi wasallam diwahyukan. Dan itulah juga hari Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat, ya. Jadi kesemuanya tiga peristiwa yang besar, lahir, wahyu, wafat, berlaku pada hari Isnin. Jadi kenapa Ustaz, kenapa tak hari Jumaat? Hari Jumaat kan raja ataupun penghulu sekalian hari. Kalaulah sekiranya pada hari Jumaat, maka orang akan mungkin mengatakan kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah kerana Nabi lahirnya pada hari Jumaat. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam dia punya kemuliaan bukan bergantung pada hari. Bahkan kemuliaan Nabi itu merupakan anugerah Allah yang paling besar sekali. Allah Ta'ala mengatakan, wa kana fadlullah alaika azima. Bahkan kurnia Allah pada engkau ya Muhammad adalah sangat agung, sangat besar. Jadi di sini Allah nak pisahkan antara keagungan, kemuliaan yang ada pada makhluk Allah hari Jumaat dengan keagungan Nabi. Jadi Nabi memang special, yang lebih dari segalanya. Maka Nabi dilahirkan dan diwahyukan dan juga diwafatkan pada hari Isnin. Jadi dengan itu hari Isnin menopang kemuliaannya dengan peristiwa kebesaran Nabi kita SAW. Jadi bukan Nabi menopang pada keberkahan hari Jumaat, tapi hari Isnin pula menopang pada keberkahan dan kemuliaan keagungan Nabi SAW. Subhanallah. Begitulah juga Nabi dilahirkan pada bulan Rabiul Awal. Tidak pada bulannya Ramadan. Kalau Ramadan kan bagus. Kita semua minta mati Ramadan. Itu kita. Sebab kita ni lemah, kita dhaif, kita hina. Kita minta kepada Allah berikan kita keberkahan Ramadan. Tapi Nabi melebihi daripada Ramadan. Nabi tak mengharapkan kelebihan Ramadan.
maka Allah lahirkan Nabi pada bulan Rabiul Awal. Jadi bulan Rabiul Awal pula mendapat keberkahan, kemuliaannya daripada keberkahan, kemuliaan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Ini banyak hikmah lah ya. Ia banyak hikmah. Pokoknya Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha menceritakan Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat pada hari Isnin, ya. Dan hadis yang 378, Muhammad Al-Baqir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Jadi Muhammad Al-Baqir anak kepada Ali Zainal Abidin. Ali Zainal Abidin anak Sayyidina Husain. Sayyidina Husain anak Sayyidina Ali bin Abi Talib, cucu Nabi SAW. Jadi Sayyidina Husain cucu Nabi. Ali Zainal Abidin cicit Nabi SAW. Muhammad Al-Baqir bawa pada cicit lagi pada Nabi SAW. Tapi dia kira cucu pada Sayyidina Husain, ya. Cucu punya cucu lah. Cucu Nabi punya cucu, ya. Muhammad Al-Baqir. Maka dia berkata, qubida Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumul Itsnin. Famakatha dzalikal yaum wa lailatul Thulatha wa dufina min al-lail. Wa qala Sufyan wa qala ghairuhu yusma' sautul masahi min akhiril lail. Nyawa Rasulullah SAW dicabut pada hari Isnin. Jenazahnya didiamkan pada hari yang sama sehingga malam Selasa dan dikebumikan pada hari berikutnya. Sufyan berkata, selain Muhammad Al-Baqir berkata, terdengar bunyi cangkul tanah pada penghujung malam. Baik. Jadi Rasulullah SAW wafat pada hari Isnin. Pada pagi hari Isnin, sembahyang subuh, Nabi SAW suruh Sayyidina Abu Bakar menjadi imam. Jadi di akhir umur Nabi SAW, Nabi tak dapat bangun untuk masuk ke masjid untuk salat jadi imam. Dan Sayyidina Abu Bakar diperintahkan untuk jadi imam. Sayyidina Abu Bakar menjadi imam salat fardu sebanyak 17 salat sebelum saat wafat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakar menjadi imam sebanyak 17 salat. Dan kemudian pada hari itu Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat hari Isnin. Bila? Pada waktu duha. Waktu duha, waktu matahari sudah mula panas, ya. Jadi kalau sekiranya kita kata matahari sudah mula panas, kalau sekarang matahari terbit dalam pukul 7 suku, ya. Jadi mula panas tu mungkin dalam kita kata dalam pukul 10. Itulah saat wafat Nabi SAW. Pokoknya antara subuh sampai zuhur, di pertengahan waktu duha. Jadi Nabi SAW apabila wafat, berlaku satu kekecohan. Kekecohan itu mengambil masa yang banyak. Banyak perkara yang berlaku kekecohan. Pertama, masalah kekecohan ialah kecohnya sahabat-sahabat yang merasa sedih, tak dapat macam nak menerima berita kewafatan Nabi SAW. Apatah lagi pula, ada sahabat yang agak marah. Siapa yang kata Muhammad itu mati, akan aku pancung kepala dengan pedangku. Dan itulah dia Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jadi orang dalam kebingungan, Nabi kita ni wafat ke atau tak wafat? Sayyidina Umar menganggap Nabi macam pingsan. Sebab sebelum Nabi wafat, memang Nabi pingsan beberapa kali. Pingsan sedar, pingsan sedar. Ya. Jadi Sayyidina Umar kata Nabi bukan wafat. Nabi seolah-olah pergi menghadap pada Allah, seperti mana Nabi Musa AS menghadap pada Rabbul Alamin di Bukit Tur Sina, dan Nabi akan balik, dan Nabi akan sedar balik. Itu anggapan Sayyidina Umar. Dia tak boleh terima dengan kewafatan Nabi. Tapi Sayyidina Umar itu tujuan kerana tidak mahu memberi peluang kepada orang munafikin. Orang-orang munafik mereka akan bergembira bila berlaku sesuatu musibah berlaku pada orang Islam. Sebab orang munafik ini bukan orang Islam, tapi orang yang pura-pura,
Zahirnya macam orang Islam, hakikatnya mereka tu menyembunyikan kekufuran. Jadi kalau sekiranya berita kewafatan Nabi SAW ini tersebar dan orang munafik kalau dengar, dia akan ambil kesempatan untuk melahirkan rasa gembira kerana mereka tak suka pada Islam. Jadi Sayyidina Umar sebagai orang yang nak menegakkan Islam, tegas. Nabi tak wafat. Nah, siapa kata Nabi wafat, aku akan pancung kepala dia dengan pedang aku. Jadi orang-orang dalam kebingungan dan kemudian sampailah masa mereka panggil Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Dan kemudian Nabi Sayyidina Abu Bakar pun menenangkan. Panjang ceritanya akan kita sebut juga dalam hadis yang berikutnya. Jadi nak memikirkan masa, nak tenangkan sahabat. Dan kemudian kisah pula siapa nak jadi ketua, nak menguruskan jenazah ini. Sebab sekarang yang ketua selama ini ialah Nabi SAW. Apabila Nabi SAW sudah wafat, maka sini mesti dilantik sebagai pengganti Nabi. Sebab kalau tak ada pengganti Nabi, nanti masing-masing bagi pendapat. Sebab sudah mula timbul. Ada kata kita angkat Nabi SAW tanam di Baqi'. Ada yang kata kita angkat Nabi SAW tanam di Mekah, tempat lahir Nabi. Ada yang mengatakan kita tanam Nabi SAW di makam Ibrahim, tepatnya kita depan Kaabah. Ada pula mengatakan kita tanam dalam Masjid Nabawi. Jadi ini banyak kekecohan berlaku. Sebab tak ada satu ketua. Dan kemudian berlaku juga, siapa nak siapkan, nak mandikan Nabi, siapa nak kafankan Nabi, siapa nak salatkan Nabi. Dan kemudian timbul lagi persoalan, siapa nak jadi ketua? Maka orang-orang Ansar, orang-orang Ahlul Madinah, mereka ada berkumpul di satu kebun, iaitu Saqifah Ibn Sa'idah. Di satu kebun itu mereka duduk berbincang untuk melantik satu orang khalifah. Kemudian datanglah Sayyidina Umar dengan Sayyidina Abu Bakar untuk nak menyelesaikan yang patut jadi khalifah ialah orang Quraisy. Dan dilantiklah Sayyidina Abu Bakar. Jadi cerita itu akan nanti kita cerita dalam bab hadis yang berikutnya. Jadi pokoknya di sini banyak perkara yang nak diselesaikan sebelum nak dikebumikan mayat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab mayat Nabi sallallahu alaihi wasallam nak ke bumi pun dia problem. Dengan pendapat kata pergi ke Mekah, dengan pendapat kata dalam masjid, yang akan pendapat kata dekat Baqi'. Jadi oleh kerana dan dengan keadaan Sayyidina Umar yang garangnya tak benarkan kata Nabi wafat, jadi perkara itu semua take time untuk redakan keadaan, dan dengan itu sampailah pada hari Selasa. Sedang kita tahu dalam hadis Nabi kata 3 perkara bila sudah sampai masanya segerakan dia. Pertama, apabila masuk waktu solat, segerakan solat. Kedua, apabila anak gadis sudah sampai jodohnya, segerakan jodohnya, kahwinkan dia. Dan ketiga, apabila mayat sudah siap, jenazahnya itu sudah siap, dan mandi dan kafan, segerakan dikebumikan. Jadi kalau Nabi suruh segera, kenapa kita lambat? Jadi sini bukan pasal sengaja nak lambat, kerana beberapa problem-problem yang berlaku yang tergendala sampai mayat itu tak terurus lagi sampailah masuk hari Selasa. Dan sampai hari Selasa pun masih lagi setengah lagi nak berdebat dengan pandangan-pandangan, sampailah pada waktu petang mereka sudah dapat keputusan, dan sebab keputusan yang mengkebumikan Nabi di tempat mana Nabi wafat, dan siapa mandikan dia, dan kemudian siapa solatkan dia, dengan pakaian apa yang dikafankan dia, maka dengan itu semua sudah setuju. Dengan setelah dilantik Sayyidina Abu Bakar sebagai khalifah, kemudian dengan itu umat Islam semua bersatu, tak ada lagi perpecahan. Inilah yang menjadi sebab kenapa mayat Nabi SAW dikebumikan pada hari berikutnya, hari Selasa, malam Rabu. Jadi malam. Nabi SAW dikebumikan di waktu malam. Sayyidatina Fatimah juga dikebumikan di waktu malam. Jadi waktu malam ni merupakan waktu malam yang baik. Ya? Ada orang kata takut malam. Tak ada apa nak takut. Ya? Sebab punya kuasa hanya Allah SWT. Jadi begitulah tuan-tuan dan puan-puan. Nabi SAW wafat pada hari Senin dan dikebumikan pada hari Selasa. Dan kemudian selain daripada Muhammad Al-Baqir, Muhammad Baqir ni cucu pada Sayyidina Husain.
selain pada Muhammad Al-Baqir, ada juga riwayat yang lain sebagaimana kata Sufyan, pada waktu malam terdengar orang mencangkul tanah seperti mengorek kubur. Maka kebanyakan orang mengatakan itu adalah malaikat yang mengorek kubur Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, daripada hadis yang 379 menguatkan lagi apa yang telah kita sebutkan tadi, iaitu Abu Salamah bin Abdurrahman bin Auf. Anak Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ni salah seorang sahabat yang dijamin syurga. Maka Abu Salamah berkata, "Tuwafiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaumul Itsnain wa dufina yaumul Thulatha." Nabi sallallahu alaihi wasallam wafat pada hari Senin dan dikebumikan pada hari Selasa. Itulah dia tuan-tuan ya, tentang wafat Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kemudian hadis yang berikutnya 380, hadis panjang sekali. Ya. Mengenai daripada saat Nabi wafat, kemudian sampai berlaku perselisihan sahabat yang kita sebut tadi, dan kemudian Sayyidina Abu Bakar yang mententeramkan, dan kemudian masalah pemilihan khalifah, kemudian siapa yang nak solatkan dan siapa nak mandikan, sampailah Nabi dikebumikan. InsyaAllah kita akan menyambung lagi dalam hadis ini di pelajaran yang akan datang insyaAllah. Baiklah tuan-tuan, sampai itu saja untuk kita pada malam ini. InsyaAllah sampai di kelapangan malam ini, lepas Isyak jam 9 malam, ada pengajian kita Ahlikam yang saya pimpin di Masjid Hasanah Teban Garden. Siapa ada masa, silakan. Ya tuan-tuan dan puan-puan, pengajian kita malam ini merupakan channel dakwah daripada Masjid Sultan Singapura. Tuan-tuan dan puan-puan berdermalah pada masjid ya, kerana masjid pun sekarang ni banyak kesusahan ya, kerana tak dapat derma yang sempurna untuk nak membantu pergerakan dan urusan-urusan masjid. Marilah kita derma, mudah-mudahan dapat kita barakahnya. Dengan itu saya pun mohon maaf kalau dalam penyampaian saya ada kata-kata yang kurang sedap dan juga yang tersinggung perasaan. Marilah sama-sama kita baca istighfar, minta ampun kepada Allah. Astaghfirullahalazim. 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 Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.